Alhamdulillah bertemu kita dalam video kali ini. Panjang umur, okey. So hari ini saya nak tunjuk video simple saja, iaitu masak sizzling ribeye steak dengan onion sauce. Okey, saya tunjuk barang-barang dia, sangat mudah. Okey, ni saya tunjuk dia punya veggie lah. Dia punya veggie dulu, kita ada tomato sikit, brokoli sikit, kita ada iringi mushroom ataupun cendawan kaki apa, kaki ayam tu. Kita ada carrot, ni garlic untuk kita sauté. Ni veggie kita boleh tukar ikut suka yang mana kita suka lah. Okay? So dia punya potato, saya akan buat baked potato. Nanti saya tunjuk cara-cara kita boleh buat shortcut punya baked potato. Okay? So kita ada russet potato. Ni dia punya condiment iaitu beef bacon. Kita chop-chop sikit. And then kita ada spring onion sikit. And then kita ada sour cream. Okay? And then di barang-barang steak, okay, of course lah kita ada ribeye steak. Kita boleh pakai steak sirloin boleh, tenderloin boleh, tak ada masalah. Tu saya ada mustard sikit, garam, of course dengan pepper lah, black pepper, okay, dengan okay. And then obuh kita letak minyak sikit. Ini barang-barang untuk sauce. Okay, kita punya sauce, kita punya brown stock powder, and then kita punya bawang lah, sebab kita nak buat onion sauce. Lepas tu kita ada black pepper sauce yang dalam botol cayang tu sikit. Okay, and then susu, of course minyak lah, and then of course black pepper. Okay, saya tunjuk cara-cara nak masak dia lagi. Okay, saya tunjuk cara-cara nak buat instant punya baked potato. Ni salah lah sebenarnya. Okay, sebenarnya kena pakai dalam oven tapi lambat. Saya tunjuk pakai dalam microwave saja. So kita tebuk sikit lubang, kita pakai plastik wrap. Okay, tebuk sikit lubang, masuk dalam microwave kita. Okay, masak sampai lebih kurang saya beberapa minit saja. Okay, nanti kita tengok kejadian dia. Tunjuk cara-cara nak buat seasoning. Steak ni jangan marinate, no. Just masa kita nak masak baru kita letak garam apa semua dengan mustard ni. Okay, letak garam sikit, black pepper. Mustard sikit. Ha, siapa suka lah, siapa tak suka tak payah letak. Okay. Okay. Sapu-sapu sikit macam tu. Ha. Ulang sebelah lagi kat sini. Sama saja. Okey, ni saya dah buat dah sebelah lagi. Sapu elok-elok. Sekejap lagi saya tunjuk cara kita nak grill dia. No? Saya nak tunjuk cara-cara blanch veggie. Okay, make sure ayam kita mendidih. Lepas tu kita masuk garam. Okey, masukkan garam. So veggie yang kita pilih tadi, kan kita pakai brokoli apa semua kan, yang kita tak perlu nak blanch ialah tomato dengan mushroom ni lah. Okay, tapi carrot dengan ni kita kena blanch dulu. Okay, ni kita kena standby ice water untuk stop dia punya cooking process. Okay, so dia menggelegak macam tu, saya masuk carrot lah sebab carrot ni lambat masak. Okay, rebus dalam 2-3 minit, nanti kita check tengok. Dan nak handsome tu, saya masukkan brokoli kita sahaja. Sebab brokoli sekejap je. Okey, nanti saya angkat tu gede-gede, masukkan dalam kita punya ice water, nak stop dia punya cooking process. Alright, veggie kita dah ready. Boleh tutup api. Okey, saya angkat, rendam dalam ice water. Alright, nanti saya tunjuk proses seterusnya. Sekarang saya tunjuk cara-cara nak buat sos dia. Okey. Masak oyster ni sebenarnya mudah, tapi dia punya step tu macam-macam sebab dia punya condiment, dia punya sos, veggie dia, semacam-macam. Okey. So panaskan minyak, masukkan kita punya bawang, tumis sampai garing sat. Okey, bawang kita pun dah layu, tak payah terlalu garing pun tak apa, okey. Sebab kita nak buat sos tak ada masalah. Jadi dia macam sweat sikit pun dah okey. So masuk kita punya black pepper sikit. Tumis sat black pepper kita. Bagi dia wangi. And then masukkan brown stock powder ni. Brown stock powder ni tadi tu, make sure kita gaui dengan apa nama, air sejuk dulu, no. Jangan pakai air panas, kita berketui. Okay, so masukkan brown stock kita. Okay, kacau sat sampai dia mendidih pekat. Tunggu sat bagi dia mendidih. Okay, sos kita pun dah mengelegak, dah nak pekat. Waktu ni saya campur kita punya black pepper sauce yang dalam botol tu. Lebih kurang dalam satu sudu penuh macam ni. Okay. Cakap-cakap sikit. Ni nak siap dah. Okay. Siap ya. Lepas tu masukkan sikit susu full cream. Agak-agak aja, bagi dia creamy-creamy sikit.
Bagi dia mendidih. Dah siap sos kita. Dah boleh tutup api. Saya nak apa nama prepare dia punya potato pula. Okey, masukkan minyak sikit. Bagi panas minyak tu sat. And then masukkan kita punya beef bacon. Goreng sampai dia garing untuk kita tabuk atas dia punya potato. Nanti saya tunjuk macam mana kejadian kat potato kita, no. Beef bacon kita dah siap, okey. So kuali tu tak payah basuh, kuali yang sama tu ada sedak sikit-sikit beef bacon tu, nanti kita goreng kita punya, sorry, kita pan fry kita punya beef, okey. Nanti saya tunjuk. Okey, sekarang kita nak pan fry kita punya ribeye steak dulu. Tak payah terlampau masak sebab nanti kita nak letak atas hot plate. So kita lihat bagi color sikit. Ha, jangan terlampau well done lah, tak best lah daging ni. Ha, goreng both side. Okey, dah nampak garing macam tu, kita boleh kalih lah, okay? Ha, tak payah terlampau hangit sangat, okey. Alright, nanti saya akan letak tepi. Nanti kita assemble dia semua. Tunjuk cara-cara kita buat potato kita. Nampak saya dah bubur dalam microwave tadi, dia dah lembut. Okey. Ha, so kita belah sikit macam tu. Belah sikit macam tu. And then kita tekan. Ha, tangan kita macam tu, so kita tekan dia bagi dia terpersih macam ni. Ha, tu dia. Ha, bagi dia terbuka macam tu. Okey. So kita letak kita punya sour cream kita ni. Okey. Siap saya buat. Cedok sikit. Masuk sour cream kita. Okey. Kalau butir-butir klasikal dia tak pakai daun bawang, dia pakai chive, okey. So saya pakai daun bawang aja. Okey, ni beef bacon tadi. Tabuk-tabuk sikit macam ni. And then tabuk kita punya spring onion kita. Macam tu saja. Nanti saya tunjuk cara-cara letak dalam pinggan, letak dalam kita punya sizzling plate nanti. Saya tunjuk cara kita nak grill kita punya veggie, okey. So macam saya kata tadi lah, potato, sorry, tomato dengan mushroom kita tak payah rebui, kita tak payah blanch. So sekarang saya just pan fry macam ni, okey. Pan grill lah. Okey. Bagi dia color saja. Okey. Macam tu. So, tadi saya dah buka salt and pepper and then letak minyak sajalah bagi dia ni. Bagi dia ni sat, yang veggie ni nanti kita masuk sebab dia sekejap je. Okey, dia dah handsome tu. Okey, saya nak ambil, nampak dia dah garing cantik dah. Okey, saya letak sini dulu. And then baru saya saute kita punya brokoli dengan carrot, no. Sat, no? Saya tunjuk cara dia. Brokoli dengan kita punya carrot, kita pakai butter sikit. Okey. Api tak mau besar sangat. Sedang-sedang saja. Masukkan kita punya garlic. Bagi wangi. Okey. Then kita masuk kita punya veggie lah. Tomis tak payah, tak kena lama sebab yang ni kita dah blanch tadi. Okay. Buah ayak sikit ya, tak payah banyak. Dia nak elak daripada kita punya bawang putih tu burn saja, okey. And then season sikit garam. Black pepper. Dah settle. Saya nak assemble lah. Saya letak potato kita tadi. Okay. And then kita letak steak kita. Letak veggie-veggie kita ni. Nak pakai pinggan biasa pun boleh, okey. Nah, saya dah ada seasoning plate ni, saya pakai seasoning plate. Nah, dia panas lama sikit, okey. Last kali kita buah kuah kita lah, okey. So dia. Dah siap steak kita, dah boleh tenang.
Kelebihan dia, okey. Ha, macam biasalah, tak susah. Cuma step dia banyak sikit. Okey, akhir kata dari saya. Selamat mencuba. Assalamualaikum.